L. L. Lebah. L. Lebah. A. A. Apple. A. Apple. H. H. Harimau. H. Harimau. K. K. Kadal. K. Kadal. N. N. Nyamuk. N. Nyamuk. R. R. Rumah. R. Rumah. P. P. Pelangi. P. Pelangi. L. L. Lebah. L. Lebah. A. A. Apple. A. Apple. H. H. Harimau. H. Harimau. K. K. Kadal. K. Kadal. N. N. Nyamuk. N. Nyamuk. R. R. Rumah. R. Rumah. P. P. Pelangi. P. Pelangi. L. L. Lebah. L. Lebah. A. A. Apple. A. Apple. H. H. Harimau. H. Harimau. K. K. Kadal. K. Kadal. N. N. Nyamuk. N. Nyamuk. R. R. Rumah. R. Rumah. P. P. Pelangi. P. Pelangi. L. L. Lebah. L. Lebah. A. A. Apple. A. Apple. H. H. Harimau. H. Harimau. K. K. Kadal. K. Kadal. N. N. Nyamuk. N. Nyamuk. R. R. Rumah. R. Rumah. P. P. Pelangi. P. Pelangi. L. L. Lebah. L. Lebah. A. A. Apple. A. Apple. H. H. Harimau. H. Harimau. K. K. Kadal. K. Kadal. N. N. Nyamuk. N. Nyamuk. R. R. Rumah. R. Rumah. P. P. Pelangi. P. Pelangi. L. L. Lebah. L. Lebah. A. A. Apple. A. Apple. H. H. Harimau. H. Harimau. K. K. Kadal. K. Kadal. N. N. Nyamuk. N. Nyamuk. R. R. Rumah. R. Rumah. P. P. Pelangi. P. Pelangi. L.